11 lokaliti di Sabah dan 1 di Pahang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD berkuat kuasa esok hingga 25 Ogos 2021. Persekutuan Pekilang-Pekilang Malaysia FMM meminta kerajaan untuk membuka semua sektor ekonomi dengan segera berdasarkan kadar vaksinasi syarikat. Langkah ini akan membantu kelangsungan perniagaan sektor terbabit. Gabungan Kesihatan Malaysia yang mewakili pakar dan petugas kesihatan mendesak kerajaan supaya kaji semula dan tangguhkan kelonggaran SOP bagi individu lengkap divaksin. Langkah untuk melonggarkan sekatan adalah terlalu awal dan berbahaya. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.